boleh tak saya ajak isteri saya jima ketika dalam haid? Dosa tak? Ha, muncul mari malam ni. Nampak tak? Fa'tazilun nisa'a fil mahid. Dia kata kalau bini haid period, boleh jima tak? Fa'tazilun nisa'a fil mahid. Allah kata, naklah jangan kamu jima isteri kamu ketika dia sedang haid. Hukumnya apa? Haram. Faham? Haram, berdosa. Bila dah boleh kita nak jimak semula? Hatta yathurna, sampai kering darah. Fa'iza tataharna, maka bila sudah mandi, faktuhunna, baru boleh jimak. Okey? Dua, kering darah dan bor dan lain pada kering darah, iaitu mandi. Okey? Ingatlah anak-anak muda yang baru kahwin. Nah, kena jaga peraturan. Agama ni maksudnya the way of life, cara hidup, peraturan hidup. Siapa yang kehidupan dia itu diikut peraturan Islam, orang panggil beragama Islam. Siapa yang masih hidup dia itu diikut peraturan Kristian, beragama Kristian. Nah, jadi antara peraturan dalam bab perkahwinan, kita dilarang untuk bersetubuh isteri yang sedang haid, maka kita dikira beragama Islam. Tapi kalau kita langgar juga hukum, mana kita tidak mengikut peraturan agama Islam. Okey? Ha. Dah apa yang haram? Jimak saja, yang lain tak haram. Okey? Banyak tempat lagi yang boleh. Faham lagi? Yang haid situ je. Dah bini mu kan besar tu je. Banyak lagi kan? Betih ada, punggung ada, belakang ada lagi. Dada ada lagi, tekak hidung. Bubung. Faham lagi? Tiok. Ha, banyak lagi benda boleh. Faham lagi? Ha, gomor situ lah dulu.